Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat hari semua. Boleh dengarkan suara Madam? Jelaskan. Okey, Madam nak minta sesiapa yang dah siap soalan exercise 3, 1 hingga 5, boleh tak tolong sharekan jawapan dekat WhatsApp dulu? So kita boleh compare jawapan nanti. Siapa nak share jawapan dekat ruangan WhatsApp group kita? So hari ini kita akan discuss exercise 3 buku jawab page 15 daripada soalan 1 hingga soalan 5. Okey, ramai yang dah ada untuk kehadiran. Terima kasih. Okey, ada yang nak share jawapan di ruangan WhatsApp? Okey, kita teruskan sementara tunggu jawapan daripada pelajar. Nanti kalau ada jawapan, you all boleh terus je WhatsApp dekat WhatsApp group. Okey, so Madam teruskan dulu ya. Okey, untuk soalan yang pertama, ini adalah soalan sequence control structure. Kita ada tiga control structure iaitu sequence, lepas tu selection dan yang terakhir adalah repetition. So ini adalah sequence. Okey, untuk soalan yang pertama, kita dekat sini exercise 3 kita ada berapa semua? Ada 9 soalan. So untuk kelas F1T1 ni kita akan bincang soalan 1 hingga 5 dan soalan selebihnya akan dibincangkan bersama dengan pelajar daripada kelas lain pula. Okey, dah ready ke semua? Boleh type saya ready dan dekat ruangan komen. Hai, hai semua. Okay, kalau dah ready, nanti sama-sama respon ya untuk apa yang kita nak bincangkan pada pagi ini. Okey, untuk soalan yang pertama dalam exercise 3 ni, soalan minta kita buat problem analysis, lepas tu sudokode dan juga flowchart. Tetapi Madam minta you all prepare juga ruang untuk buat Java. Okey. Ya, dah ready? Okey, Alhamdulillah semua sudah ready. Terima kasih. Baiklah. Untuk soalan yang pertama, kita akan buat IPO dulu. Okay. Boleh komen jawapan untuk IPO. Okay. Dalam soalan, antara input, proses dan juga output, yang mana yang kita boleh dapat daripada soalan? Antara input, proses dan juga output yang mana kita boleh buat dulu based on the given question. Sesemua hati hari ni output dulu. Ya, bagus. Wan Muhammad Irfan, ya, kita akan buat output dulu. Okey. Kadang saya tengok student yang sama je yang respon. Hopefully lepas ni ada student yang berbeza juga respon. Kita buat output dulu, betul. So yang pertama sekali kita buat output dulu because output ada dekat dalam soalan. Okey, kat mana outputnya? Kita nampak kat sini perkataan print. So perkataan print ini menunjukkan dia adalah output. Dan dia nak print apa? Dia nak print carry mark. So kita punya output adalah carry mark. Tulis dekat sini. Output kita adalah carry mark. Untuk proses. Okay, sekarang kita cari kita punya input pula. Okay, yang kedua kita cari input. Macam mana kita nak tentukan input? Apa yang boleh tolong kita untuk dapatkan input? Kita kena buat apa untuk dapatkan input?
Sebab dia lambat sampai kat sana kan. Okey, dekat dalam soalan ni, macam mana kita nak dapatkan nilai carry mark ni? Carry mark ni datang daripada average, saya ambil warna lain lah eh. Datang daripada average mark. Average mark ni datang daripada 3 practical test dan juga total mark of 2 written assignment. So itulah kita punya input. Jadi apa yang kita nak kena tulis dekat sini, untuk input yang pertama iaitu daripada 3 practical test. Okay, kita ada 3 practical test dan kita ada total mark of 2 written assignment. So kita ambil dekat sini prep 1, okay, prep 2, prep 3. Okay, ya, yeah, Irfan lagi. Kalau boleh student lain pun respon jugalah ya. Okay, kita ada practical 1, practical 2, practical 3. Assign 1 dan juga assign 2. Okay, sebaik-baiknya telefon lah macam Irfan buat tu. Okay, Irfan punya bagus betul. Tetapi kalau buat macam cadangan Hanif tu dia tak berapa tepat lah. Walaupun bila kita run coding, you pakai P1P tu tak ada error, tetapi dia tak tak readability. Okay, so mungkin you faham P untuk apa, tetapi kalau boleh jangan guna variable yang terlalu simple yang dia tak meaningful. Okay, P1, P2, A1 itu tu tak berapa diterima lah. Okay, sebab dia boleh jadi macam-macam. Sekurang-kurangnya you buatlah prep 1, prep 2, okay. Ataupun prep ni ada T ke. Kalau boleh jangan guna huruf. Melainkan dalam soalan dia bagi tahu, untuk practical 1 gantikan sebagai P. Kalau dia bagi tahu boleh. Kalau dia tak bagi tahu, guna variable yang meaningful. Okay. So sama juga Farah pun dia nak guna yang simple. Kalau boleh cuba elakkan. Tapi kalau you run coding dia memang tak ada error, tapi dari segi keboleh bacaan tu dia kuranglah. Okay, so guna variable yang kita senang nak faham. Okay. So variable seperti yang Muhammad Irfan tadi boleh, ataupun juga variable seperti yang dicadangkan oleh Shazira pun boleh. Test 1, test 2, test 3 betul, assignment boleh. Okay, yang Shazira punya boleh. Okay, ada lagi suggestion untuk variable yang lain? Macam Maiden tulis kat situ 1, 2, 3 tu dia jauh kan? Okay, tapi Shazira buat rapat. Boleh, tak ada masalah. Okay, boleh. Okay, jelas tak untuk variable dulu? Sebab nanti variable ni penting. Bila nak buat coding salah variable nanti error semua nanti. Okay, so make sure you kena identify variable yang betul-betul jelas. Kalau kita baca tu kita faham. Okay. Boleh ya? Baiklah, sekarang kita teruskan. Untuk proses, bila dah ada input, dah ada output, so senanglah kita nak buat proses. Iaitu calculate. Calculate, ambil kita punya output. Okay, copy je, letak sini. Dan lepas tu tambah base on. Ambil kita punya ni, panjang kan? Kalau tak nak buat panjang macam ni, boleh digantikan dengan, okay, yang saya ambil yang ni ya. Okay. Kalau saya buat yang ni warna merah, maksudnya kita boleh replace dia yang warna merah ni. Yang warna merah ni you boleh replace dengan for average of 3 apa tadi? 3 practical test and 2 assignment. Pun boleh, okay, pun boleh juga. Kalau panjang you boleh. Untuk proses boleh tulis apa-apa as long as you bagi tahu output you apa dan you nak kira tu berdasarkan apa. Okay, tapi madam selalu ajar supaya buat macam ni lah. Okay, senang kita ingat satu je. Okay, sekarang kita akan convert kepada flowchart. Okay, rasanya dah ada student yang dah share jawapan, dah bunyi-bunyi kan ni. Oh, bukan, tak ada. Okey, tak apa, it's okay, tak apa. Okey. So kita buat sudokod dulu ya. Okey, ke dia nak buat flowchart dulu? Okey, you all macam mana? Saya bagi pilihan nak buat flowchart dulu ke nak buat sudokod dulu?
Selalu sangat kita lepas buat IPO, kita buat sudoku kan. Nak tak hari ni kalau kita ubah, lepas buat IPO kita buat sudoku, buat flowchart. Sebab ada je soalan dia minta buat flowchart, dia tak minta buat sudoku. Boleh tak hari ni daripada IPO kita tukar kepada flowchart? Sebab kita selalu sangat lepas IPO buat sudoku kan. Apa kata hari ni kita buat lepas IPO kita buat flowchart? Boleh? Okey, Meda teruskan dulu eh. Nanti you all keep type lah komen dekat situ. Tapi dekat Meda dia naik lama sikit. Okey, so boleh. Okey, Hanif kata boleh. Terima kasih Hanif. Okey, so untuk flowchart macam biasa kita akan start dengan start dululah. Meda nak ambil tulisan yang macam ada color-color sikit lah kan. Lawa pula warna ni. Okey, tak tahu dia terang ke tidak. Kita buat besar sikit. Boleh Madam Atirah pun sama, Sarah pun sama, manja. Okey, terima kasih. Baik, kita fokus kepada kita punya discussion. Okey, untuk flowchart. Okey, flowchart kita akan buat dengan start dulu. Wow, tulisan warna-warna lawa lah pula. Okey, buat dengan start dulu. Okey. So kita buat sama-sama guys. Madam siap, awak pun siap juga. Okey, lepas dah buat start, kita pergi kepada next step iaitu untuk input ni. Untuk input ni. Untuk input ni kita nak tulis apa ni? Okey, ambil je input ini. Copy je. Oh, dia turun ke bawah ni. Okay, so salin dia balik. Cuma kita perlu tambahkan perkataan apa dekat situ. Kita perlu tambah perkataan. Depan kena letak read ataupun enter ataupun apa-apa yang berkaitan lah. Okay. Okay, so letak dekat situ. Pastikan letak perkataan read dekat sini. Okay, dan perkataan input tu dah tak ada dah. Jadi bentuk dia, okay, Madam copy dululah ya. Okay, copy dulu. Lepas untuk proses pula, okay, untuk proses pula, proses dekat dalam flowchart dia jadi apa sayang? Proses dekat dalam flowchart dia jadi apa? So kalau untuk input dia akan jadi parallelogram. Kalau proses apa yang akan bertukar? Apa yang perlu kita tulis dekat dalam proses di dalam flowchart? Oh, Meda dah makin cepat lah pakai pensel ni. Okay, seterusnya untuk proses. Adakah kita perlu salin juga proses? Macam mana kita salin dan input lagi? Apa saya perlu buat dekat dalam flowchart ni? Nak tulis apa? Dan untuk proses dia adalah bentuk rectangle. Bentuk rectangle. Tapi nak tulis apa kat dalam rectangle ni? Formula. Lebih bagus. Okay, kita akan tulis formula dekat dalam rectangle tersebut. Okay, so thank you. Hanif pun dah ada bagi formula. Jadi kita boleh tulis formula kat sini. Formula kita adalah nak terus nak buat average. Ada yang nak buat average? Okay, ada nak buat average yang ni dulu. Bahagi tiga dulu. Okay, kalau tengok dekat komen tu ada banyak ni nak tulis. Okay, so kita ada average ketiga-tiganya sekali kan. Jadi kita boleh tambah terus kat sini. Kita boleh terus buat carry mark equal. Tak naklah buat pakai pensel ni sebab tak cukup ruang. Okay, kalau nak buat asing pun boleh. Kita nak combine pun boleh. Okay, so Madam nak terus ambil yang ni. Carry mark ya, yang Farah Nabila punya. Yes. Bahagi bahagi empat ke? Betul ke bahagi empat? Bahagi lima kan? Okay, bahagi lima kan? Betul tak? So, Madam ambil yang ini.
Jadinya kerima sama juga dengan bahagi lima kan? Sebab ada lima. Okey, kerima. Lepas tu, okey, macam Nabila buat ada bentuk box kan? Okey, you all kena elakkan daripada penggunaan bentuk ini sebab dalam programming dia tak ada. Dia tak ada bentuk macam tu. Sama juga macam you belajar logic gate dulu, kita hanya ada bentuk apa, circle je. Circle ke apa eh, half tu. So jangan pakai bentuk ni, tak boleh, kena pakai yang ini. Yang ini. Kalau ada a few bracket pun, you still kena pakai yang ini beberapa kali. Okay, tak boleh pakai bentuk box. So, kalau dalam matematik, yes. Tapi dalam computer science, dia tak boleh. Nanti ada error dekat dalam coding. Okay, sebab bentuk itu dia adalah untuk kita tulis index. So dalam programming, dia hanya ada bentuk sini saja untuk formula. Okay, practical 1 kita akan tambah dengan practical 2, akan tambah dengan practical 3, akan tambah dengan okay, ini average dulu kan? Okay, kita tengok balik soalan. Average of 3 practical test and total mark. Okay, 3 practical test. So practical test ni kita kena practical test 3. Okay, so practical test 3 ni kita kena bahagi dulu dengan 3. So saya tutup bracket dekat sini. Ada lagi kita tutup. Satu tutup, okay, tutup lagi satu. Okay, so kita akan tutup yang itu. Okay, medan padam dulu dia punya garisan lah. Okay, lepas tu baru kita tambah dengan assignment dengan satu, kira satu kan dia? Sebab dia kata total mark to assignment. Okay, total mark for to assignment maksudnya kita kena tambah lah. Tambah assignment 1 plus dengan assignment 2. Okay. Variable kena konsisten eh. Saya tak konsisten kat sini. Okay, kena konsisten. Pastikan konsisten. Kalau kita tak tahu. Okay, so inilah dia punya formulanya. Kerima sama juga dengan practical 1 plus practical 2. Lepas tu tambah lagi 3. Lepas tu tambah dengan assignment 1 plus assignment 2. Okay, kita tengok yang ni Wan Muhammad Irfan pula. Okay, boleh Farah eh? Okay, assignment kena tambah. Practical 1 boleh bagi 3? Ya, yeah, betul. Okay, betul eh. Macam yang Irfan buat tu. Okay, boleh. Ada lagi tak yang keliru? Assignment 1 dengan tu kira 1. Assignment 1, assignment 2 kena tambah lah jadi total. Okay, ataupun ada yang nak buat formula lain, boleh juga formula lain. Contoh, contoh nak buat formula lain eh. You boleh juga buat cari average dulu. Average sama juga dengan P1 tambah P2. You boleh tulis macam-macam. Tambah P3. Lepas tu bahagi dengan 3. Okay. Lepas tu baru cari total. Total sama dengan A. Ini you jangan buat P1, P2 eh, sebab Madam nak jimatkan masa. Sebab kita dah bincang kat atas, tapi jangan buat short form P1, P2 macam tu. Total A1 tambah A2. Lepas tu baru carry mark. Carry mark akan jadi average tambah total. Sama juga jawapan dia. Tapi pastikan variable kena konsisten. Kalau huruf besar, huruf besar. Okay. So terpulang nak pakai yang mana, tak ada masalah. Tak semestinya dia fit pada satu formula, tak, dia depends. As long as kita tahulah logik formula kita buat tu logik dan boleh diterima. Okay, so terpulang nak pakai yang atas pun boleh, nak buat yang bawah pun boleh. Okay, yang bawah tak nampak kan, saya dah tutup dengan komen ni. Okay, ha, maaf. Okay, so tak kisah eh, nak buat yang atas boleh atau ini atau eh, atau. Ataupun yang di bahagian bawah. Okay, jelas eh. So far saya tengok you all input proses semua dah jelas dah. Cuma selalu masih lagi keliru macam mana nak buat formula saja. Yang lain dah pandai dah. Okay, selesai. Madam nak padam jawapan dekat bawah ni. Okay, so jadi bentuk yang kita kena buat dekat sini adalah bentuk rectangle. Okay, untuk formula bentuk rectangle. Okay, pastikan bila bentuk rectangle tu nampak rectangle lah. Macam Madam tak nampak rectangle kan.
Tak nampak rectangle. You all pastikan nampak lah. Arrow ni mesti kena sentuh. Okay. Lepas tu, lepas dah buat proses last sekali adalah output. Kita akan buat output salin balik je. Okay. Output dalam bentuk parallel. Dan kita tulis dekat dalam ini adalah carry mark. Dan ditutup dengan stop. Okey. Boleh eh? Selesai soalan satu. Ada apa-apa nak tanya? Rasa tak sempat nak bincang sampai soalan lima ni. Tak apa. Nanti saya proceed kelas lain. You all tengok je video eh. Okey. Kita teruskan untuk soalan yang kedua. Okey. Soalan yang kedua. Oh, sudocode. Sudocode. Saya tak perlu tunjuk lah eh. Sudocode boleh tak? Sebabnya. Kenapa? Sudocode yang ni je kan? Saling balik je yang ni. Okay, copy sudocode sama je macam flowchart. Okay, cuma kita kena. Okay, sama je. Cuma dia akan berada di bahagian tepi. Okay, ni saya salin daripada flowchart saja. Okay, kita akan buat dengan start. Okay, lepas tu read. Okay, lepas read kita akan letak formula. Dan pastikan nak space pun boleh, nak cantum pun boleh, kalau boleh space lah kan sebab dia ada banyak formula kat sini. Okay, boleh-boleh. Okay, ini formula dia. Lepas itu kita akan letak display ataupun print kan. Okay, nak letak, saya biasa suka saya letak display. Okay, display carry mark. So simple saja. Nanti next week mungkin Maiden dah boleh ajar cara nak tukar coding kat sebelah ni eh. So sediakan ruang dulu. Lepas tu kita akan letak stop. Okay, boleh. Simple je kan? Senang je senang. Okay, untuk yang ni basic dia senang. Tapi basic penting lah. Kalau basic ni you all boleh kuali. InsyaAllah untuk next step memang boleh. Okay, next kita dah boleh start buat Java ni. Bila you dah second round belajar programming, kita dah boleh ajar Java dekat sini. Eh. Sediakan ruang siap-siap. Lepas ni bila buat exercise je, buat 3-4 kotak macam ni. Okay. So, kita teruskan dengan soalan yang berikutnya. So, soalan ni bagi lengkap lah. Nanti kita nak proceed. Maiden kata, okay, latihan hari tu yang ni kita nak tukar. Senang nak tengok sebab dah buat eh. Letak sebelah-sebelah. Bila nak buat Java paling senang kita tengok sudocode pindah ke Java. Okay, soalan nombor dua. Medium rasa kita sempat bincang dua soalan je. But it's okay as long as kita discuss kan. Okay, untuk soalan yang ni pula. Okay, bantu medium untuk selesaikan soalan yang ini. Kita nak cari apa ni? Apakah output dia? Outputnya apa? Ni last kita bincang dua soalan je, tak apalah. Outputnya apa? Kita terus buat, nak buat mana kita pilih lah. IPO boleh buat sendiri nanti. Kita terus buat sudocode eh, boleh? Kita terus buat sudocode untuk jimat masa. Okay, start. Stop, buat tu dulu. Dah dapat setengah-setengah markah. Next salary, monthly salary. Oh, bagusnya. Ramai yang komen lah. Anis, Sarah, Manja, Shazia, Nurhazika. Ya, yeah. Okay. Next salary. Mana you tahu dia nak cari next salary? Nampak tak dekat sini? Dekat sini dia tulis. Prepare monthly next salary. Okay, ada tiga perkataan dekat sini. So, kita ubah jadi dua ataupun satu perkataan. So, boleh letak apa? Boleh ambil salary sahaja. Salary sahaja tak boleh pula kan sebab kat atas ni ada. Okay, so mungkin kita boleh ambil net salary. Okay, boleh ambil net salary. Ataupun monthly salary pun boleh. Okay, kalau boleh elakkan daripada tiga perkataan. Paling banyak pun kita buat dua perkataan sahaja. Net salary boleh ataupun monthly salary pun boleh. Okay, so kita terus buat sudocode eh. So yang kita nampak dekat sini tadi adalah display. Display net salary. Yang kita nampak kita tulis dulu.
Okay, lepas tu, kalau kita dah tahu net salary, maksudnya formula kita net salary akan berada di sini. Apa, macam mana nak kira formula net salary ni? Macam mana nak kira formula net salary? Okay, kita tengok balik dekat soalan kita. Dia based on working hour, macam pernah bincang je soalan ni. Okay, working hour dia RM5.50 per hour dan lepas tu dia ada deduction 11%. Okay, madam tunggu you all bagi formula dekat dalam komen. Okay, nak tengok formula you all betul ke tidak. Okay, buat formula dulu eh. Okey, dah ada ke belum? Okey, madam tunggu. Apakah dia punya formula? Kita kena tahu dia punya total working hour. Okey, kalau nak kata berapa bilangan hari bekerja, kita tak tahu dia bekerja berapa hari. Okey. Dan kalau you kata boleh je kira bilangan hari madam, kita suruh dia kata masukkan jumlah hari. Kalau masukkan jumlah hari, kalau you masukkan jumlah hari kan, day. Tapi adakah kita tahu setiap satu hari tu dia punya jumlah hour dia sama ke? Mungkin hari Ahad dia kerja 8 jam, hari Isnin kerja 2 jam. So kita tak boleh nak darab dengan hari. Jadi kita kena tahu dia punya total hour. Kena cari dia punya total hour. Okey, tak kisah ada lebih 10 hari ke 8 hari ke, tapi dalam tempoh sebulan tu berapa jumlah jam dia bekerja. Okey, kita tengok jawapan Hanif. Okey, Hanif dia suka buat formula panjang-panjang. Actual salary sama dengan hour darab 55 betul. Lepas tu dia kira pula WSP betul. Yes, betul. Hanif punya jawapan pun boleh diterima. Hanif suka buat satu-satu kan? Boleh. Ada tak yang nak buat formula yang combine terus? Hani punya jawapan betul? Betul, diterima. Ada yang nak buat jawapan lain selain daripada jawapan Hani bagi? Madam pula suka combine semua sekali. Ha. Okey, kita tengok pula jawapan daripada Irfan dan juga Awatif. Total working hour darab 55 darab 0.8. Betul ke 0.8? 0.89 kot. Irfan, 0.89 kan? Irfan punya pun boleh diterima, cuma kalau boleh jangan pakai variable yang terlalu panjang, total working hour. Kita ambil working hour sahaja ataupun total hour. Okey, cari dua perkataan. Okey, kita tengok Awatif punya. Net salary hours darab RM5.50 darab, yes betul. Madam suka yang ni, yang simple, straight to the point. Okey, Awatif punya betul, diterima. So yang Hanif punya tadi boleh, yang Irfan punya pun boleh, cuma darab 0.89. Awatif punya boleh, kita tengok yang Syazira punya pula. Hour darab 55. Okay, gross salary. Syazira dia pakai gross salary pun boleh. Gross salary pun boleh. Hour darab 55, tak ada kosong pun boleh. KWSP darab, betul. Yes, betul. Syazira punya pun boleh. Okay, yang Irfan tadi dia tertypo. Okay, 0.89. So far daripada sini media dah boleh nampak dah, you all dah boleh fikir dah sebenarnya formula. Okay, depends nak pakai formula apa pun boleh. Okay, so media type dekat sini formula yang media suka buat tu sekali harung dia tu. Iaitu formula media sama macam Awatif tadilah. Ataupun sama je dengan Puan Muhammad Irfan tu. Okay, tapi variable dia agak panjang sikit. So net salary adalah hour. F media tak letak punya nak jimat kan, sedangkan jumlah jam dia banyak. Okey, hours dah darab dengan 5.5, tak nak letak kosong pun tak apa. Lepas tu darab dengan 0.89. Okey, boleh diterima. Nak kurung dulu yang ini pun boleh, tak ada masalah. Okey. So input kita nampak kat sini input dia ada dalam formula. So kita nampak dalam formula kita ada hours sahaja. Jadi input kita hours. Read hours.
Okay, dah siap dah. So you all boleh buat sendiri eh, IPO dan juga flowchart buat tau. Nanti media nak suruh submit. Okay, buat dulu. Seterusnya kita proceed soalan yang nombor 3. Rasa sempat kot kalau kita buat sudoku saja sempat. Okay, tapi kalau katakan perlu bimbingan untuk flowchart dan juga IPO, boleh WhatsApp medium. Okay. Okay, nombor 3. Nombor 3. Okay. So, saya nak you all lagi sekali jawab untuk medium. Ha, outputnya apa ni? Kita nak cari apa ni? Apakah output untuk soalan ini? Okay, apa outputnya soalan ini? So, ini buanglah eh. Melon tukar kepada sudoku lah. Sebab jauh sangat kat bawah kan. Okay, kita buat dekat sini je terus. Okay, start. Stop. Okay. So, yang kita nampak dekat dalam soalan adalah dia punya output dulu. Betul, banyaknya yang orang sonok lah. Macam ni ada student banyak komen kat sini. Ada Farah, ada saya nak ping pun nanti. Banyak sangat kan? Okay, Sarah kata pound, Irfan kata pound, Awatif pound, semua pound, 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 semua pound. Okay, so output kita, kita dah nampak pound, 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 pound tu, kita tulis kat sini, display pound, POU pound. Okay, yang nampak tulis dulu. Yang nak apa kita nampak, kita tulis dulu. Tak semestinya kita start dengan input. Okay, so sekarang kita dah tahu kita nak cari pound. Okay, so dekat sini pun kita tulis terus formula. So kita mula daripada bawah. Okay. Sama juga nak berjaya mula daripada bawah kan. Kalau orang bisnes, saya dulu mula daripada bawah. Baru sekarang saya berjaya jadi jutawan. So kita buat sudoku boleh buat daripada bawah. So apakah formula kita nak letak dekat sini? Senang kan sebab dia dah bagi formula dah. Dia dah bagi formula dah. So senang je. Tapi ni dia nak show you all type juga. Okay, sebab media nak tengok you all dapat tak kenal pasti variable yang paling simple yang kita boleh guna. Kilogram darat 22, betul. Farah sama awal semua. Yang banyak-banyak jawapan ni media paling suka yang Hanif punya lah. Tapi yang lain pun betul, betul tak ada masalah. Kenapa yang ini boleh letak kg pula? Sebab rasa satu dunia tahu kg tu untuk kilogram. Sama juga dengan radius. Kalau tak nak pakai radius boleh pakai R. Tapi kalau yang lain-lain tu janganlah. Okay, boleh letak kg, boleh juga ataupun nak letak kilogram pun boleh juga. Sama je. Boleh diterima. Okay, boleh diterima. Okay, begitu juga dengan Farah pun letak kilogram. Okay, dan Sarah pun letak kilogram. Boleh. Okay, so medium ambil jawapan daripada Google lah pula. Okay, kilogram darab dengan 2.2. Jadi input kita apa? Senanglah nampak kat sini. Kalau input kita kat sini kilogram, dalam formula adalah kilogram. So input kita pun kilogram. Ha, macam tu. Senang je. Okay, mula daripada bawah. Okay, selesai dah. So pastikan you all buat IPO, flowchart dan juga sudoku-sudoku dah siap lah. Okey, kita terus pergi kepada soalan yang keempat. Ha, tengok bila buat sudoku saya laju sebab you all pun dah tera dah buat formula. Dah cekap dah. Formula semua betul dah. Okey, next yang ini. Kita try yang ni. Okey, you all bagi tahu saya apakah input proses output. Okey. Yang ini last dah ni kita nak buat ni. Okey. Yang medium tahu, start. Stop. Yang lain medium tak tahu. You all bagi tahu medium. Apa saya nak buat? Last question nombor 4 eh. Nombor 4 kita nak buat sampai nombor 5. Sempat. Okay, apakah dia untuk soalan ini? Kita nak cari apa ni? Kat sini pun dah nampak dah apa yang kita nak cari kan? Kita nak cari distance. Dia dah bagi formula. Dah sah-sah kita nampak. Nampak terus. Calculate the distance. Sah-sah terus nampak. Tapi dia nak tunggu juga jawapan you all. Apakah jawapan dia? Ini paling senang lah. Yang ini. Sebab dah ada dah. Okay, Hanif, Shazira, Sarah, ya, input, speed dan juga time. Siapa yang medium tak pin lagi eh?
Okay, so betul. Read, speak, comma, time. Okay, yang lain boleh komen juga. Okay, kita ramai-ramai sikit. Sebab Asyik Hanif je kan. Oh. Okay, output dia distance. Okay, tu dia output distance tu dia display. Display distance. Okay, formula ada dekat sini eh. Ada copy dulu. Oi. Pasal dia banyak copy. Distance sama juga dengan. Okay. Kalau buat macam ni boleh dapat full mark tak? Macam ada salah je. Cuba bagi tahu kat mana salah dia. Okay, thank you. Cuba bagi tahu kat mana salah dia. Ya, Alicia. Okay, output dia distance. Tapi yang saya buat ni kalau katakan 5 markah, kita dapat 4 markah je. Kat mana salah? Boleh bagi tahu tak kat mana salah? Distance, yes, very good. Ini adalah kesalahan. So, kena pastikan variable mesti kena konsisten. Okay, ini tak konsisten ni. So, kena buat D besar ataupun dua-dua D kecil tak kisah. Okay, kalau kat sini kecil, kat sini pun kecil. Okay. Okay, soalan yang terakhir. Soalan yang kelima. Okay, ngam-ngam masa kita habis. Okay, soalan kelima. Soalan kelima. Kita teruskan. Okay, soalan yang kelima. Oh, ini senang sangat ni. Senang sangat. Kita macam dah pernah bincang soalan ni. Okay, sila buat dia punya sudocode. Last kita buat sampai sini, nanti you all lengkapkan sahaja ya. Start dan juga stop. Okay, lepas tu kena ada read. Lepas tu mesti kena ada display. Okay. Lepas tu kat tengah-tengah mesti ada formula. Belum jawab lagi kita dah tahu dah ada punya tapak dia. Start, stop. Lepas tu ada read, ada display, ada formula kat tengah. Bagi tahu saya, saya nak read apa, saya nak display apa. Ini last question kita akan bincang hari ini. Selebihnya you all buat dulu. Lengkapkan. Okay, Farah Nabila. Nurul Fakiha. Oh, ramai dah komen ni. Dia keluar serentak. Saya ambil yang Farah lah. Actual price. Okay. Actual price. Betul. Selain daripada actual price, kalau macam Fakiha dia nak pakai read actual price betul. Ada ramai yang buat read. Ada yang buat get juga. Siapa buat get ni? Fakia get ori price betul. Ori price pun boleh. Okay. Original price pun boleh. Okay, boleh. Tak ada masalah boleh. Okay, saya tengok. Okay, Atira nak buat book price pun boleh. Okay, boleh, boleh. Semua boleh. Boleh saja. Okay, so kita tengok formula. Ada seorang dah bagi formula. Okay, original price darab 0.65. Yes, betul. Okay, Hanif mesti tak nak buat formula macam ni. Okay, so dekat sini kita akan buat formula. Sale. Sale price sama juga dengan. Sebab kat sini actual price, so saya ambil actual price lah eh. Actual price darab dengan 0.65. Betul. So display sale price. Okay. Variable saya ingatkan lagi sekali kena konsisten. Kalau pakai actual price mesti pakai actual price. Kalau pakai original price pakailah original price. Okay. Okay, so dah selesai sudah kita punya discussion. So medium harapkan pelajar-pelajar medium ni yang baik, yang rajin, yang pandai, yang bijak ni siapkan flowchart, siapkan apa tadi lagi semua ya. Siapkan flowchart, kat sini jap. Sebab dah padam, okey. Siapkan problem analysis, siapkan flowchart dan sudocode tadi dah siap kan? Okey, lengkapkan semua sekali. Nanti senang kan kita nak ajar, belajar Java pula. Okey, so sampai sini dulu sahaja kita punya discussion. Hopefully semua dah ke apa, pemahaman dan juga kemahiran menulis sudocode dan juga flowchart serta IPU tu dah semakin baik lah. Formula pun nampak dah semakin improve dah. Variable pun dah banyak improve dah. Okay, so sampai sini dulu. Terima kasih semua. Terima kasih pelajar daripada F1P1. Mohon kita jumpa lagi di live yang akan datang.
Terima kasih semua. Jumpa lagi. Bye. Assalamualaikum. Jangan lupa submit exercise 2 dalam Google Classroom. Jumpa lagi. Bye. Okay, sama-sama semua.